Sekarang dekat air terjun Temurun. Air terjun dia dekat situ sepatutnya, tapi dah kering sekarang ni. Dulu banyak gila air terjun jatuh dari si batu tu. Ada gambar dulu, so nak kena cari balik gambar dulu. Bandingkan dengan sekarang ni memang kering lah. Air pun tak ada. Memang dahsyat. So dah sampai puncak. Macam ni dah dia tinggal sekarang. Sedih. Bawah memang kering habis lah. Dulu ada air terjun tau kat situ. So tak jadilah. Pergi mandi laut lah. Nak mandi air terjun tapi air tak terjun. Ada air kot. Air terjun pun ada air. Oh, kemarau sekarang. Ini nak shoot kat sini tapi tak jadi lah.